tapi kan ayah susah Pak. Wih, salam sejahtera kepada penonton-penonton yang menonton video ini. Nama saya Jul. Nama saya Elva. Dan saya Javier. Dan hari ini kita akan membincangkan sebab-sebab penubuhan Malaysia. Ayo kita mulakan. Welcome to my channel. Bila Malaysia merdeka? Kalau ikut kefahaman saya kan Malaysia tidak pernah merdeka, Pak. Jadi kalau tanah Melayu kan dia merdeka pada 31 Ogos 1957. Oh, saya baru ingat. Sarawak merdeka pada 22 Julai 1963. Ya, selepas Sarawak, Sabah pula merdeka pada 31 Ogos 1963. Ya, betul, betul. Jadi kalau dongnya gabungkan, dong semua bergabung sebagai satu negara yang dinamakan sebagai Malaysia pada 16 September 1963. Oh, betul, betul, betul. Penubuhan Malaysia ialah keselamatan, menentang kegiatan komunis yang kian menular di Singapura dan wilayah Borneo. Seterusnya adalah sebab yang kedua. Sebab yang kedua adalah untuk mengimbangi penduduk. Hal ini demikian karena untuk mengelakkan ketidakseimbangan kaum. Dan sebab yang ketiga adalah kemajuan ekonomi bersama. Hal ini membolehkan wilayah-wilayah yang bergabung menikmati kemakmuran ekonomi bersama. Yes. Yang kedua ialah mempercepatkan proses kemerdekaan. British berjanji memberi kemerdekaan yang lebih awal sekiranya Sabah, Sarawak, Brunei, dan Singapura bergabung dengan tanah Melayu bagi membentuk Malaysia. Penubuhan jawatan kuasa perunding perpaduan Malaysia pada 23 Julai 1961. Tujuan penubuhan tersebut ialah pertama, menerangkan mengenai penubuhan Malaysia. Yang kedua, mengumpulkan pandangan penduduk. Yang ketiga, membuat memorandum tentang cara pembentukan Malaysia. Penubuhan Suruhanjaya Kobol pada 17 Januari 1962. Tujuan penubuhan ini adalah untuk meninjau pandangan rakyat Sabah dan Sarawak mengenai Malaysia dan membuat syor-syor mengenai perlembagaan. Suruhanjaya Kobol ialah Suruhanjaya yang dibentuk bersama oleh Kerajaan British dan Melaya pada tahun 1962 untuk memungut dan menentukan pandangan rakyat Borneo Utara, yaitu Sabah dan Labuan, serta Sarawak sama ada menyokong cadangan untuk membentuk atau membuat persekutuan Malaysia yang terdiri daripada Melaya, Singapura, Borneo Utara, dan Sarawak. Suruhanjaya ini juga bertanggung jawab atas penyusunan semula perlembagaan berikutnya untuk dijadikan perlembagaan Malaysia sebelum pembentukan Malaysia pada tarikh 16 September 1963. Suruhanjaya ini diketuai oleh bekas Gubernur Bank England, yaitu Sir Florence. Pada 9 Julai 1963, perjanjian penubuhan Persekutuan Malaysia telah berlaku dan pada 16 September 1963, upacara pengisytiharan Malaysia di Stadium Merdeka Kuala Lumpur oleh Perdana Menteri Tunku Abdul Rahman pun juga berlaku. Info tambahan pula, faktor penentangan terhadap gagasan Malaysia. Filipina, ia mendakwa Sabah adalah sebahagian daripada wilayahnya dan Indonesia pula menganggap gagasan tersebut sebagai neokolonisme dan mengumumkan dasar. Oh, kau pula.
nasib kau di sini yo. Kalau tidak, saya balik sudah. Jadi akhir sudah video pada hari ini, tamat sudah, habis sudah, finish sudah. Kami pun penat juga. So, thank you for staying at until the end of this video, which is we really appreciate your support and because it has been a very long journey for us to record this and your support is really really appreciated. So thank you sekali lagi. Terima kasih banyak-banyak. Sawadikap. Okay, jadi jangan lupa to like, share, dan subscribe. Jadi, ya paling penting subscribe ya. Jadi, terima kasih. Dan kita jumpa lagi lain kali. Bye-bye.